Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini panas, penganalisis deda strategi terkini UMNO singkir Muhyiddin. Berita sepenuhnya. Penganalisis deda strategi terkini UMNO singkir Muhyiddin. Perdana Menteri Muhyiddin Yassin mungkin akan terus berkuasa kecuali ada tekanan daripada dalam jemaah menterinya untuk beliau berundur, kata penganalisis. Ahli akademik Azmi Hasan berkata, strategi UMNO adalah untuk terus menyerang Muhyiddin atas kegagalannya menguruskan negara semasa krisis kesehatan dan ekonomi. Mereka berharap apabila Perdana Menteri berundur, jawatan itu akan jatuh kepada nomor 2, yaitu Ismail Sabri Yaakob daripada UMNO. Katanya merujuk kepada pelantikan Ismail sebagai timbalan Perdana Menteri baru-baru ini. Beliau berkata Ismail membuat beberapa pengumuman awan sejak pelantikannya pada 9 Julai, langkah yang dilihat dapat menjadikannya lebih kelihatan di mata rakyat. Ini mungkin satu strategi untuk menonjol, kata Azmi yang menambah, Muhyiddin mungkin tidak akan mengundurkan diri kecuali ada tekanan daripada jemaah menterinya. Semalam, ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Ahmad Maslam dilaporkan berkata, 50 daripada 56 MKT mahu Muhyiddin meletak jawatan. Bagaimanapun jelasnya, gesaan itu tidak bermaksud menentang Perikatan Nasional secara keseluruhan. Fellow Majlis Profesor Negara Jeneri Amir berkata, jemaah menteri nampaknya membisu mengenai kedudukan Muhyiddin. Oleh kerana jemaah menteri tak kata apa-apa, Muhyiddin tidak akan mengundurkan diri. Tiada alasan baginya untuk berundur kerana istana juga berkata, mereka mahu kestabilan politik. Katanya kepada FMT merujuk kepada yang di Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu. Katanya status quo akan kekal sehingga jemaah menteri di mana UMNO mempunyai 9 menteri dan 8 timbalan menteri mula menekan Muhyiddin untuk berundur. Namun, mereka memegang jawatan penting dan jika UMNO kata kerajaan gagal, itu bermaksud menteri-menteri UMNO juga gagal, tambahnya. Oi E. Soon daripada Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura berkata, walaupun sebahagian besar ahli MKT menolak kedudukan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, majoriti ahli Parlimen UMNO mengambil pendekatan tunggu dan lihat, berkenan langkah bersatu dan UMNO seterusnya. Tambahnya, ahli jemaah menteri tidak secara terbuka menekan Muhyiddin untuk meletak jawatan. Saya belum lihat tanda-tanda Muhyiddin akan mengundurkan diri. Sebenarnya, beliau mungkin bertarung habis-habisan untuk mempertahankan kedudukannya sehingga pilihan raya umum ke-15 walaupun mengalami masalah kesehatan, katanya. Berita penuh dari Free Malaysia Today dipetik dari Info Rakyat. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.